Jalan pergi mancing ke ni? Jalan pergi mancing. Tak adalah ini hari pergi hantar baja. Hantar baja. Ini pun kawasan jalan pergi mancing juga ni. Kalau pergi mancing memang lebih lalu. Sebenarnya Sungai Ikan ni dia banyak cabang. Banyak cabang pergi mancing ya. Isi hari lah. Yang waktu pergi. Tapi elok bawa motor lagi bagus. Motor. Daripada kereta lah. Tapi kalau pacuan 4 darab 4 dan sebagainya dah okey. Tak ada masalah. Yang kat depan sana tu, hujung tu tak simpang lah. Tapi rasanya ada orang ambil balak tu. Itu beza. Ini dah kawasan getah. Landang getah. Landang getah. Nampak. Saya nak cakap banyak pun tak pandai sebenarnya. Inilah suasana kawasan-kawasan kampung lah. Sana kawasan kampung. Kawasan kampung. Kebun dia. Tengok kat kebun dia. Kebun sawit. Kebun kelapa sawit dia. Saya ni minta maaf banyak-banyak lah. Tak ingat jalan sebenarnya. Jalan memang tak ingat. Baguslah dia. Habis kayu dia buang. Bagus betul. Memang ni bagus betul. Kayu habis buang ha. Kecil-kecil pun habis sepak dia. Bagus betul. Nampak tak? Itu dia sikit becak lah. Dia cantik. Saya 80 eh. Ataupun mountain eh. Cantik lah main kawasan-kawasan macam ni. Pertamanya waktu licin macam ni. Baru lepas hujan dulu. Hari dah hujan banyak tu. Cantik sikit. Saya pakai ST. ST ni sesuatu jalan je sebenarnya. Tapi sekadar jalan macam ni boleh dah pergi. Sebab dia keras lagi. Ni yang nampak sikit becak-becak tu okey je. Relax je. Boleh. Okey. Kiri ke kiri ke kiri. Arah seksyen komersial dan digital bahagian pembangunan industri kerapatangan Malaysia. Kiri ke kiri. Assalamualaikum. Apa khabar? Dah 4 minit. 4 minit. 4 minit. Perjalanan. Macam ni lah. Kalau anda minat duduk kampung, macam ni lah cara dia. Jalan. Buat-buat kerja kampung boleh lah. Sebenarnya kerja apa-apa pun awak buat okey je. Janji ada komitmen. Komitmen dan ada cara nak berdaya maju ke depan. Itu penting. Dalam apa-apa bidang lah. Tak kira lah bidang apa pun. Awak ceburi. Pastikan awak fikirkan berdaya maju ke depan. Apa yang you boleh buat untuk di masa akan datang. Itu penting. Nampak tak? Kalau setakat habis ke macam tu je tak boleh. Nak ada sesuatu ke depan. Maksudnya perkara tu jika kita fikirkan apa, kita berubah daripada A ke B. Contohnya kita dah buat yang ni, masih kerja sama, tapi bagaimana kita nak agreekan. Contohnya awak dah pandai pasal mozek. Dah pandai-pandai mozek. Okey, tak senang pasal mozek. Buat rumah pandai-pandai. Tapi kalau awak buat rumah sepanjang tahun, sepanjang lama-lama, tak jadi. Awak gunakan orang lain
upah orang lain untuk pasal mozik dan sebagainya. Awak dah jadi owner dah sebenarnya. Itu dah meningkatkan dia punya ke apa? Ke kekuatan lah, kemajuan. Itu pentingnya. Kemajuan tu penting ah, untuk ditingkatkan. Itu terusnya macam itulah cara dia. Tak kira lah awak berada di sektor apa pun. Satu lagi saya nak pesan memang juga, kalau awak tengok suatu bidang pertanian tu maju, awak pun nak tengok dia orang, adakah awak mampu, adakah pasaran akan datang okey. Itu penting. Itu caranya penting lah. Tapi saya bukan nak bagi ceramah, saya bori-bori cakap je sebenarnya ni. Tak ada apa pun. Okey, sambil-sambil nak pusing-pusing jalan ni, saya nak tunjuk kepada awak. Okey, kita tengok lagi. Nampak tak? Dekat depan tu ada fiber, nampak tak? Saya cakap pasal sungai ikan ni, dia banjir, air selalu naik, sungai berselirat banyak. Sebenarnya bagi saya lah, ni kelas saya cakap, fokus utama kalau kita nak majukan, jangan ada benda kat orang menubuh ikan. Jangan bagi orang menubuh ikan dan sebagainya. Kita gunakan ikan, terlepaskan biji benih, kemudian buat aktiviti kawalan memancing. Kita buat pancing, kawalan memancing lah. Memancing. Aktiviti memancing tu, kita buat aktiviti memancing. Okey, dah sampai.